adalah harimu dan aku. Nah, sebab actually kita orang satu college. So, kenal daripada college lah. Mula-mula awal college tu tak berapa rapat. Cuma di pengakhiran tu kenal rapat dan sampai sekarang Alhamdulillah dah 4 tahun dan sehingga ke sekarang lah dah menjadi suami isteri. Hari ini dunia ikut menjadi saksi. Ku terima cinta darimu, ku janji setia padamu, ku bersedia hidup denganmu. Semoga kita akan terus saling menjaga hingga sampai ajal memisahkan kita. Hari ini dunia ikut menjadi saksi kita. Ku terima cinta darimu, ku janji setia padamu, ku bersedia. Jodoh tu apa? Jodoh bila kita berjumpa dengan orang yang sama setiap masa. Mula-mula rasa tak ada apa-apa, tapi bila lama kita akan cari dia, dia pun akan cari kita juga. Itulah jodoh. Nur Ishak bin Maktamin. Aku nikahkan dikau dengan Umi Nafiqah binti Hamzah. Bapa ini berwakil wali kepada saya dengan mas kahwin RM200 tunai. Aku terima nikah Umi Nafiqah binti Hamzah dengan mas kahwin RM200 tunai. Boleh. Boleh doa? Boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala anbiya'i wal mursalin ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan hamida. Ku terima cinta darimu, ku janji setia padamu, ku bersedia hidup Semoga perkahwinan ini berkailan selamanya dan semoga hubungan ini dapat melahirkan keluarga yang mawadah warahmah, insyaAllah. Bahagia sampai akhir hayat lah. Biar sampai habis usia bersama berdua.